TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bagi mata pelajaran pendidikan muzik tingkatan 5. Subtopik pada hari ini adalah ensemble nyanyian, ensemble alat muzik dan juga apresiasi muzik. Dengar macam menyeronokkan kan? Sebelum kita tahu apakah agaknya yang akan dipelajari pada hari ini, kita mestilah berkenalan dengan gurunya terlebih dahulu. Jom sama-sama kita saksikan profil guru hari ini. Hello. Itu dia guru yang akan mengajar murid-murid pada hari ini, iaitu Cikgu Wan Mazni dari SMK Sentul Utama. Cikgu Wan, apa khabar cikgu? Baik. Itu manis sekali gurunya. Inilah guru pendidikan muzik. Beliau juga merupakan ketua panitia ya cikgu? Ketua bidang. Ketua bidang bagi pendidikan muzik. Itu kemanusiaan. Dia. Banyak yang akan boleh dipelajari daripada Cikgu Wan Mazni pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu, kita tak berdua sebenarnya hari ini. Okay. Dikabarkan ada murid-murid dari SMK Bandar Baru Sentul. Bandar Baru Sentul. Ingatkan sama sekolah dengan cikgu, lain sekolah rupanya. Sebelum ni. Jadi kita kena berkenalan dulu dengan mereka cikgu. Okay. Jom kita bawakan mereka masuk secara atas talian. Okey. Kita perkenalkan. Baik cikgu, silakan. Okey, murid saya yang pertama ialah Haziq. Okey, yang lelaki tu the only Haziq. Yang kedua Aina. Okey, yang ketiga Aino dan yang keempat Era. Bukan Era Fazira, Era. Bandar Baru Sentul. Itu dia, kita akan bersama dengan Haziq, Aina, Ainul dan juga Era bagi mata pelajaran pendidikan muzik tingkatan 5 pada hari ini. Cikgu, bila cakap tentang ensemble nyanyian, ensemble alat muzik dan juga apresiasi muzik, apa agaknya yang akan kita pelajari pada hari ini cikgu? Okey, sebenarnya kalau boleh hari ini, kalau boleh semua guru dan murid di luar sana faham, selama kita 5 tahun belajar, bila dinilai, kita dapat laksanakan penilaian amali ataupun kertas 2 dengan lebih baik dan berkesan di akhir pembelajaran nanti. Mungkin cikgu boleh kongsikan bersama murid-murid di luar sana, apakah format kertas 2 tu cikgu? Okey. Baiklah, ni nama cikgu dan tempat berkhidmat yang baru. Okey, pada hari ini cikgu akan menerangkan tentang ensemble nyanyian, ensemble alat muzik, apresiasi muzik yang semuanya terdapat dalam penilaian kertas 2. Jadi, apa yang kita belajar daripada tingkatan 1 hingga 5 dari segi amali muzik akan dinilai di dalam kertas ini, yang di dalam tajuk yang kita akan bincang pada hari ini. Jadi, untuk pengetahuan di luar sana, mata pelajaran pendidikan muzik di peringkat menengah, kita ada 2 kertas, iaitu kertas 1 dan juga kertas 2. Yang kita bincang kertas 2, okey, yang ini secara mendalamnya, okey, kalau kertas 1 ni dia menyumbang kepada 50%. 50% markah murid di dalam SPM, dan juga kertas 2 ni juga 50%. Bezanya, peperiksaan kertas pertama dinilai secara berpusat yang disediakan oleh lembaga peperiksaan dia. Tetapi kertas 2 juga disediakan oleh lembaga peperiksaan, tetapi penilaiannya dilakukan sepenuhnya oleh guru pentaksir di sekolah. Dan juga untuk menyemak kualiti pemarkahan yang diberi, maka akan ada pentaksir luar yang akan memastikan ini didalangkan dengan betul lah. Okey. So dari segi pembagian markah, kertas 2 ni dia terbuka ya. Kita ada nyanyian, ensemble nyanyian 20 markah. Kalau dulu kertas yang lama, kita menilai solo secara bersendirian setiap calon. Tetapi sekarang secara berkumpulan. Tetapi markah ni tetap diberi seorang-seorang, tetapi
nyanyian bila, berkumpulan. Bila kita menyanyi tu secara beramai-ramai. Oh. Tak perlulah calon-calon takut di luar sana sebab bersama-sama. Begitu juga dengan ensemble alat muzik yang menyumbang kepada 20% dan apresiasi 10 markah. Kalau dulu apresiasi ni berada di kertas satu. Sekarang lebih dipermudahkan lagi apabila pelajar boleh mencari sumber jawapan daripada mana-mana sumber untuk menyelesaikan soalan apresiasi. Ini dari segi format lah kertas dua yang akan kita bincang pada hari ini. Okey, ini secara lebih comel sikit lah kata presentationnya. Inilah dia kertas dua. Kita ada nyanyian, kita ada ensemble alat muzik dan apresiasi yang kita telah pelajari daripada tingkatan 1 dan 5. Okey. Alright. So, kertas dua ni pada calon-calon dan cikgu di luar sana adalah perkara yang memang tidak asing pada kita. Kita dah buat penilaian daripada tingkatan 1 hingga 5. So, diharapkan pentafsiran yang betul-betul untuk SPM nanti tidak menjadi bebanan ataupun kesukaran untuk calon dan guru-guru laksanakan dengan baik dan berkesan. Okay. Jadi Kak Yuyu harap murid-murid dah faham tentang pentaksiran bagi kertas 2 iaitu 20% ensemble nyanyian, 20% ensemble alat muzik dan juga 10% apresiasi. Banyak lagi yang kita nak belajar daripada Cikgu Wan. Okay. Kembali lagi selepas ini Didik TV KPM. Didik TV KPM. Pendidikan Muzik Tingkatan 5 bersama dengan saya, Yuyu Aziz dan juga Cikgu Wan Mazni dari SMK Sentul Utama. Jadi sebentar tadi murid-murid telah pun diterangkan tentang ensemble nyanyian, ensemble muzik dan juga apresiasi muzik. Cumanya, waktu Cikgu Wan tadi menerangkan tentang kertas 2, kita tak pasti sama ada mereka benar-benar faham atau tidak. Betul tak Cikgu Wan? Ha, betul. Kena ujilah macam ni. Kena tanya. Betul-betul ke tahu? Silakan Cikgu. Okay. Macam mana Haziq, Aina, Aino dan Era? Macam Aina, Aini lah pula. Okey, okay. Ada apa soalan nak tanya setakat ini berkenaan dengan paper music ni? Okey, kertas dua. Mungkin kalau di sekolah, di peringkat sekolah, di peringkat peperiksaan pertengahan, kita mungkin fokus kepada kertas satu. Seperti contohnya Aino pelibatan semualah. Kat sini, Haziq dalam gamelan, Aina dan semua, itu adalah satu kelebihan untuk mendapatkan markah tertinggi sebab pengalamannya memang dah buat persembahan di peringkat luar kan. Jadi ini menyenangkan mendapat markah tertinggi sebab ensemble alam muzik ini nak lihat cara you semua sekali bermain dalam kumpulan dan bagi cikgu, you all dah berkemahiran. Betul atau tidak semua, Aira? Haa? Era, I know, ya? Yeah? Betul. Ya, yeah. So macam-macam ya, gamelan ada dan angklung pun yang telah diceburi kan. Jadi kita teruskan kepada segmen yang seterusnya. Tak ada soalan nak tanya tentang kertas dua? Dah selesai? Ya, tak ada. Okey, kita teruskan. Okay, kita boleh teruskan. Kita teruskan kepada segmen seterusnya iaitu ensemble nyanyian ataupun menyanyi secara berkumpulan. Okay. Seperti yang telah diterangkan tadi, kalau dulu kita nilai seorang-seorang, mungkin sedikit ketakutan bagi orang boleh memain tapi kurang sikit menyanyi. Tapi jangan runsing pada yang baru ni sebab kita menilai keseluruhan ramai-ramai. Jadi apa yang dinilai dalam ensemble nyanyian? Okey, inilah contohnya. Okey, jadi untuk ensemble nyanyian ni, bilangan ahli dia ialah berdasarkan kehendak soalan. Biasanya kehendak soalan, ini ialah tahun kedua pelaksanaan KSSM. Biasanya soalannya ialah sekurang-kurangnya 5 orang dalam penilaian ni. Katakanlah calon dia ada seorang je calon SPM kat sekolah tu. Apa nak buat? Apa nak buat? Aina, berdasarkan pengalaman yang lepas. Era, katakanlah calon dia ada sedikit je. Tak bestlah nyanyi macam ni kan. Tak boleh ramai-ramai. So, apa yang kita boleh buat, Era? Kita boleh tambah lagi orang. Orang yang tak ambil SPM pun boleh kita cuba tambahkan untuk menolong. Sekali lagi? Kita boleh ambil pelajar yang ambil SPM untuk menolong daripada, pelajar SPM. Daripada sekolah yang masih bersekolah.
masa bersekolah. Masa bersekolah daripada tingkat satu. Kita boleh gabungkan mereka. Untuk melengkapkan penilaian tu. Tak semestinya tak cukuplah, macam mana nak laksanakan. Boleh ya, libatkan murid yang lain. Okey, kita pergi kepada kenal soalan berdasarkan pilihan cikgulah. Nyanyian ni kat sekolah dalam silibus ini terpulang pada cikgu. Kalau kepakaran cikgu adalah choir, cikgu buat choir. Kalau kepakaran cikgu adalah nasyid, so cikgu buat nasyid lah. Nak jawab soalan amali untuk nyanyian ni. So nyanyian ni bukan dia cakap ensemble choir. Tak. Yang itu yang salah tu. Yang itu yang salah dengar. Asalkan nyanyi berkumpulan. Asalkan nyanyi berkumpulan. Itu yang dimaksudkan. Okey, duet tu 2, 3, 4 nasyid dan sebagainya. Okey, lapisan suara. Lapisan suara ni ialah katakanlah suara pertama, katakanlah you nyanyi Macam biasa. Tapi saya menyanyi lain pada you. Itu ialah dua lapisan suara yang bersendiri bergerak. So kalau you nyanyi sama, saya pun nyanyi sama, you punya negaraku, saya punya negaraku, itu tak boleh diterima dalam soalan SPM. Itu bukan dua lapisan suara. Betul. Itu satu lapisan suara. Itu yang kena faham. So ini ialah pilihan. Okey, lagu pilihan ialah berdasarkan kehendak soalan. Okey, tengok pada kehendak soalan. Contohnya pada tahun lepas, apa dia soalan tahun lepas? Kita tema dia apa? Aino terlibatkan membantu kakak-kakak tingkatan 5 tahun lepas. Tema dia apa? Lagu apa yang kita nyanyikan tahun lepas? Yes, tema? Tema lagu ibu. Tema apa tu kalau lagu ibu? Oh, tak ingat dah. Yang penting tolong kakak. Ikut tema. Lagu apa pun tak kisah. Itu yang dikatakan respon terbuka ni. Dia pilih lagu ibu. Orang lain nak pilih lagu lain, yang penting tema dia ialah kasih sayang. Jangan kasih sayang yang melampau sudah. Yang mengikut apa tu panduan dalam pendidikan. Cikgu boleh bimbing kan. Jangan. Ni. Alright. Lagu pilihan. Lagu pilihan ni. Cikgu boleh ubah sendirilah. Contohnya lagu ibu tu asalnya satu lapisan suara, cikgu boleh ubah ikut ke kreativiti cikgu. Untuk jadikan dia dua lapisan suara ataupun untuk aku kepada soalan yang diminta. Okey, muzik iringan. Okey, cerita pasal muzik iringan. Okey, katakanlah Haziq, Aina selalu tu ke Aina ni. Kalau menyanyi, kita boleh menggunakan muzik live dekat belakang, band ke, piano ke. Kita boleh juga menggunakan muzik minus one. Dan juga boleh juga menyanyi dengan acapella, iaitu menyanyi tanpa iringan muzik. Tetapi menggunakan suara lah. Bass apa semua digunakan suara. Jadi itu ialah pilihan dalam nyanyian. Seterusnya, okey, ini ialah macam mana nak dapatkan markah semaksimal yang mungkin. Ini dia punya rubrik dia. Ataupun cara cikgu dan murid boleh boleh fokus teruslah. Oh, saya nak markah penuh. So saya akan fokus yang 8-7 tu. Jangan tengok yang 2-1. So kalau 2-1 ni adalah sesiapa yang membuat menyanyi dengan bagus tapi dia tak ikut tema. Orang kata saya sekali saya dia nyanyi lagu rakyat. Okey, bye-bye. Dapat 1-2 je maksimum. Minta maaf. Siapa suruh tak aku? Temanya kan? Tak ikut tema. Maksimum dia, minta maaf. 1, 2, 3, 4 minta maaf. Melampau sangat, mati dah kan? Okey, sampai 4 markah. Ini ialah markah maksimum untuk yang tak mengikut tema. Tapi kumpulan kuaya ni bagus sangat. So, berhati-hati cikgu. Sebab itulah lembaga peperiksaan setiap tahun bagi tema. So, please lah follow, ikut apa yang diarahkan. Okey, inilah dia punya, kalau nak dapat markah 8, pitch kena betul, tempo kena, jangan seorang laju, seorang slow, habis. Okey, imbangan, jangan pula era nyanyi, I know pula nyanyi. Kena bela, kena sama-sama. Sebab kita dalam kumpulan. Kena imbang. Lepas tu dinamik. Ini yang penting. Dinamik ni, memang kita tak wajibkan skor untuk semua calon dan apa tu cikgu sediakan. Jadi kalau pentaksi luar, macam mana nak tahu? Oh, dia ni menghantar, dia dah sana ke dinamik. Dia buat soft, buat loud, yang suara kuat. Kalau melalui skor, kita dapat tengok, oh, pelajar kena nyanyi slow kat situ. Apa tu perlahan, lambat, yang tu ataupun lembut, yang tu kita kena kuat.
Tapi kalau tanpa skor sedikit sukarlah apa tak seluar nak jadi, sembah. Jadi kena ikut bagaimana mereka berlatih lah kiranya. Ha, dia berlatih ikut skor. Hmm. Kalau skor tu diberi kepada pentaksi atau disediakan, lebih menyenangkan. Memang sah lah cikgu ni bagi lapar, memang ada dinamik budak tu buat kita dapat detail. Hmm. Tapi kalau kita tak ada skor, kita tengok mungkin skor tu memang kita tak tahu apa yang berlaku. Di manalah berlakunya dinamik. Dinamik ni maknanya start sentiasa kita menyanyi kuat. Sentiasa ada ada tempat kalau choir terutamanya. Ataupun kalau nyanyian ada tempat yang kena nyanyi lembut dan sebagainya kan. Jadi kalau ada skor tu lebih membantu. Okey, itulah sebab sedikit berkenaan musicality atau perkara yang dinilai untuk dapat maksimal. So pitch kena jaga, tempo, imbangan, dinamik. Kemudian waktu kita bernafas, merfrasa ni, ini ceritanya kalau kita bercakap, kita tak cakap siapa Z tak bukan TNT. Kita mesti ada bernafas ke tak, begitu juga menanyi. So kita kena tahu bila nak mula dan akhir dia, itu dimaksudkan attack and relief. Okay, so penghasilan tone yang baik dan artikulasi ni, staccato ni, kalau ada dalam skor menyanyi secara cepat dan ni, kita kena ikut. Dan begitu juga posture. Macam mana posture yang bagus kalau menyanyi? Adakah duduk selamba je, lepak je, ataupun macam mana Aziz? Tahu gilik kepala je? Macam mana posture yang baik? Berdiri tegak. Ya, berdiri? Berdiri tegak. Berdiri tegak, itu negaraku. Tengok pada keadaan, kalau perlukan gaya ke, tengok pada kesesuaian. Kena ada feel juga kan? Jangan berdiri tegak lagu ibu. Ibu, ataslah kena pada sesuai. Tetapi posturnya sesuai ya. So itu adalah antara penilaian maksimum yang you all boleh score. Itu yang you all kena beri fokus ataupun tumpuan lah. Dan last kali persembahan dan nilai murni ni adalah waktu latihan. Cikgu boleh bagi maksimum sekiranya perangai you all bagus daripada latihan sampailah laksanakan. Proses itu yang cikgu boleh bagi markah. Bukannya lain-lain. Ini dalam proses melaksanakan aktiviti nyanyian. So kita tengok apakah contoh ensemble nyanyian yang telah dilaksanakan. Silakan. Okey, berdasarkan video tadi, itulah yang kita boleh nilai merujuk kepada rubrik. So, macam mana murid-murid ataupun guru boleh bagi 8 markah untuk ensemble tu? Okey, adakah pitch dia tepat? Okey, kalau pitch dia tepat, okey. Mungkin kalau pembahagian musicality dia 8, mungkin kita ada 4 bahagian di sini. Kita boleh bahagikan kepada 2-2-2-2. So, kalau pitch tepat, okey, confirm dapat 2 markah tu. Ataupun tempo dia kuasa bagus, 2 markah. Imbangan suara, okey. Dynamic, ada soft, ada loud. Okey, kita boleh bagi 8 markah. Inilah contoh rubrik ini. Jangan bandingkan dengan orang lain atau sekolah lain. Kita tengok apa yang pelajar kita buat, adakah mencapai rubrik yang telah ditetapkan di sini. Seterusnya, kita tengok teknik. Itu tengok pelajar kita dalam persembahan tadi. Adakah pernafasan dia okey? Okey, penghasilan tone dia okey ke tak okey, ataupun suara katak okey, semuanya okey kan? Kemudian artikulasi dia okey, bagus. Posture pun semua bagus, sesuai dengan lagu yang disampaikan. So kita boleh bagi 8 markah. Dan seterusnya, dari segi nilai murni, ini yang kita ambil daripada masa latihan lagi. Ini cikgu boleh rujuk pada buku teks tingkatan 5. Dia ada memberi cikgu rujukan tentang apa yang kita boleh nilai dari segi etika waktu latihan, etika waktu persembahan ni, untuk kita bagi markah di bahagian persembahan nilai murni ni. Okay? So, seterusnya kita pergi pada segmen yang seterusnya, iaitu
Ensemble Alat Muzik. Okey. Jadi cikgu, kita jangan dulu bercakap tentang alat muzik. Kita simpan dulu cikgu. Tadi kan dah cakap tentang nyanyian. Jangan ke mana-mana. Kita berhenti berehat seketika, kembali lagi selepas ini. Didik TV KPM. Hello, hello. Pendidikan Muzik Tingkatan 5. Ha, kalau kita dah tahu tentang ensemble nyanyian, kita pun mestilah nak tahu tentang ensemble alat muzik. Untuk menerangkan dengan lebih lanjut, saya bersama dengan Cikgu Wan Mazni di sini. Cikgu Wan, silakan. Ya, terima kasih, you. Panggil you, ya. Boleh. Okay, kita teruskan dengan apa tu bahagian yang seterusnya, iaitu ensemble alat muzik. Sama juga seperti nyanyian tadi, kita tidak bermain alat muzik seorang-seorang tetapi secara berkumpulan. Penilaiannya secara berkumpulan mengikut apa yang ada kat sekolah tu dan apa yang cikgu pakar di sekolah tu. Kita tidak akan wajibkan, cuma bagi tema. Okey, terpulang pada cikgu untuk sampaikan. So kita check balik, tersemak balik dalam ensemble alat muzik ni. Bilangan ahli dia sama seperti tadi, berdasarkan kehendak soalan, berdasarkan apa yang cikgu ada kat sekolah. Kemudian ini contohnya lah, angklung, gamelan, kombo, ikut kepakaran cikgu yang ada di sekolah. Ya, kita tak tetapkan. Jadi sama juga seperti choir, sekiranya tak cukup kita nak buat penilaian gamelan tapi ada 5 orang je calon. So apa kita kena buat? Aina, kita import pemain lain yang berkemahiran daripada tingkatan 4, mana-mana daripada tingkatan 1 daripada sekolah kita. Okey, lagu pilihan. Berdasarkan kehendak soalan, sekali lagi nak ingatkan kepada calon dan cikgu di luar sana, ikut apa you? Tema. Ikut tema. Tolonglah, nak dapat makan maksimum, boleh ke kau tak ikut tema? Tak boleh. Kena ikut tema yang telah ditetapkan dalam soalan daripada lembaga peperiksaan. Dan sekurang-kurangnya 32 bar panjangnya cikgu. Termasuk ulangan. Baca sampai habis. Termasuk ulangan. Jangan terperanjat awal sangat. Okey, termasuk ulangan. So kalau lagu yang pendek, okey, contohnya lagu ada satu lagu contoh tema kasih sayang. Sorry lah cikgu, bukannya pakar menyanyi. Macam Cak Fina, sorry. Rasanya Aziz, cukup ke lagu tu 32 bar? Untuk buat penilaian. Sorry ya cikgu menyanyi, cikgu bukan pakar menyanyi. Cikgu cuba. Tak cukup. So, bila tahu tak cukup, cuba fikirkan nak arrange balik, kena ubah balik ke, ataupun cari lagu lain supaya menepati apa yang sepatutnya berlaku. So, dia sekurang-kurangnya 32 bar. Boleh menggunakan gubahan lagu seperti yang cikgu cakap tadi. Kalau lagu tu pendek, boleh panjangkan atau cari lagu lain. Okay, ya. Kemudian aspek yang dinilai, sama juga seperti sebelum ni. Okey, dalam ensemble alat muzik ni dia lain sikit. Kalau dekat Sabah Sarawak, mungkin kat sana lebih main gong Sabah Sarawak ataupun dekat Kelantan suka main kompang ataupun putu rebana ubi. Dia ada dua benda. Satu yang berpage je kita boleh buat do re mi fa sol la ti do. Yang satu lagi dia main satu alat muzik, satu page lah. Dia macam mana ni? So dalam penilaian tu, sebab kita tak wajibkan, dia berdasarkan apa yang cikgu ada kat sekolah. Okey, apa yang cikgu main. So, dalam ensemble alat muzik dibagikan kepada dua. Satu yang berpitch, contohnya gamelan, angklung. Satu lagi, boleh kita tengok lepas ni, yang tak berpitch contohnya kompang. Jadi kita akan tengok ada perbezaan sedikit saja penilaian dia. Nanti kita tengok ni, aspek nilai ialah pitch dan tone. Yang ni memang ada pitch lah kalau yang berpitch. Kalau yang kompang, cara pukulan dia, pukulan yang mantap lah orang kata. Sebagai pemain kompang, ya. Dari segi irama, kena betul, tempo kena sama-sama, dinamik pun ada lembut, ada kuat dan sebagainya. Alright, teknik. Ini dari segi teknik permainan, postur sama, cara bermain, penjarian, okey, pernafasan, artikulasi, etika sama seperti yang sebelum ni juga. Cuma apa yang dinilai ialah alat muzik, permainan alat muzik. Apa tu era? I know, nak tanya apa-apa. Cikgu nampak apa yang berlaku? Okey, nak tanya soalan cikgu? Boleh, tanya, silakan. Okey, inilah contohnya lah. Kalau berpitch tu kita ada angklung, cat lempung dan sebagainya, dan tidak berpitch
kita ada DK Barat, DK Rebana, Genda 24 Musim, Hadrah, Kompan, ikut kepada apa yang cikgu pakar ataupun cikgu ada kat sekolah. Okey, apa bezanya? Satu je perbezaan dia. Kalau katakanlah sekolah ni pilih DK Barat, penilaian dia ada satu bezanya ialah dia kena buat gaya. Tapi kalau dia pilih SM Gamelan, kena buat gaya ke tak rasanya? Aziz, kita tak perlu buat gaya. Okey, kalau yang berpish, cikgu tanya, cikgu jawab nampak ni. Okey, okay, kalau yang berpish, kita tak perlu buat gaya. Tak wajib, tak ada penilaian. Tapi kalau yang kompang, dia main rentak sahaja, itu kena buat gaya. Dia kena lah dengan lenggok tubuh gaya, dia kena, semua. Ha? Kena, ha, sebab nak bagi apa tu, kesukaran dia bersama tahap. Kalau tidak, kompang senang je main rentak sama kan. Kena kepelbagaikan, kena ada gaya. Okey. Okey. Ini adalah contoh contoh soalan assemble. Dia terbuka, tak kisahlah cikgu nak jawab, nak pilih lagu apa. Macam contohnya tahun lepas dia bagi karya dia mestilah dari Tan Sri P. Ramli, Sudirman, inilah list-list dia. Sekiranya kalau sekolah pilih assemble tu menggunakan berdasarkan apa tu karya yang dinyatakan, itu okey betul. Okay. Kalau selain daripada ini, itu yang bermasalah, yang tak mengikut tema, yang tak akur soalan. Okay. Mengandungi sekurang-kurangnya 32 bar, termasuk ulangan, ini telah dinyatakan tadi, jangan lagu pendek. Kalau contohnya tema tagu, tahun ini, lagu rakyat, sudah pendek, kita boleh panjangkan dengan apa tu, kita sambungkan lagu rakyat pertama, kedua, sebagainya. Nak untuk menepati 32 bar ini. Dan minimumnya sekurang-kurang sejenis alat, contohnya angklung. Okey, kalau banyak, okeylah, macam gamelan. Nama gamelan macam satu, tapi dalam gamelan kita ada 7 peralatan. So terpulang, tak apa, terpulang pada sekolah. Lepas tu, ini sama seperti yang nyanyian tadi, kena jaga tone, dinamik, tempo, nak bagi 8 markah tu. Okey. Kita tengok bagaimanakah pelaksanaan berdasarkan video yang disediakan dalam penilaian assemble alat muzik ini. Jom, sama-sama kita saksikan. Jom. Okey, itu dia salah satu contoh pentafsiran yang dibuat berdasarkan soalan yang dipaparkan di depan sana. Rasa-rasanya betul ke, boleh ke dapat maksimal 8 markah? Sukalah cikgu. Hendaklah, hendaklah. Lagu apa agaknya? Gitu. Adakah betul ke tajuk dia salah satu tu menghasilkan karya tu? Ada, pangahlah komposernya. Mestilah tahu. Jadi itulah contoh, ialah menepati tajuk. Jadi persembahan tadi mengikut tajuk, dan elemen-elemen muzik lain pun ada balance, ada keseimbangan, ada menggunakan tone yang baik, masihkan apa tu, apa lagi, kita tengok pada penilaian rubrik apa tu, nyanyian tadi, apa lagi yang kita boleh nilai, yang belakang apa yang boleh, apa nilai, apa lagi kita nilai, kena, nak dapat markah maksimum, jawab ni, Aina, apa sebab Aina, kita nak bagi markah maksimum dekat persembahan tadi, apa yang melayakkan. Kita apa tanya sebab? Aina, cikgu. Aina, jawab Aina. Alang-alang, kan? Nak bagi 20 markah. Mengapa cikgu nak bagi 20 markah? Sebab... Sebab apa? Sebab apa nak? Aduh. Sebab... dia punya lagu tu sedap. Lepas tu tempo dia elok. Semua. Lagu tu sedap, tempo dia elok. Ada koordinasi sebenarnya cikgu kan? Kita tengok aspek musicality lah, tadi berbalik pada musicality, tapi aspek nyanyian, tapi sama je dalam ni. Aina, adakah pitch dia betul? Yang dia mainkan betul?
Betul. Oh, pandainya Mbak. Laju. Tak ada hari tu lah. Aziz, tempo dia okey tak? Adakah orang main laju tadi? Tak ada ke? Semua ada. Semua okey. Imbangan okey ke? Adakah yang tamak ke nak tunjuk selah saya bagus? Adi Michael, Era, okey ke tak tadi? Dari segi imbangan. Imbangan bermain dalam satu ke? Okey. Dynamic, ada ke? Dia main lembut, ada sekejap dia main kuat. Ada. Dekat mana tu agaknya? Yang mana? Boleh nyanyikan sikit. Pak yang mana satu? Yang mana? Okey. Staccato. Macam mana staccato? Itu adalah apa tu, buat artikulasi mengikut skor yang telah disediakan. So ini ada pernafasan dia bagus, penghasilan tone dia bagus. Jadi ianya layak. Jadi kalau cikgu chat video cikgu tak kira itu sebagai contoh. Tak perlu cikgu bandingkan, oh, bestnya sekolah ni, habislah sekolah saya tak macam ni. Sekolah cikgu dah buat itu yang terbaik dan rubrik dia semua cikgu menepati. Pernafasan okey, mengapa cikgu nak runsing? So, cikgu jangan runsing, jangan bandingkan dengan sekolah lain. Kita bukan pertandingan. So, kita dah ikut rubrik apa yang sepatutnya, so cikgu layak untuk memberi markah yang terbaik untuk kumpulan cikgu. So, macam mana you? Okeykah dengan apa tu assemble yang saya terangkan? Okey sangat cikgu. Yeah. Jadi jelaslah macam cikgu kata sebentar tadi, ini bukan pertandingan. Ha. Pentaksiran ni adalah berdasarkan apa rubrik yang telah pun disediakan, pitch, tempo dan sebagainya. Jadi cikgu, kita akan berhenti berehat seketika, kembali lagi selepas ini Pendidikan Muzik Tingkatan 5. Didik TV KPM. Hello, hello. Didik TV KPM, kita dah belajar tentang ensemble nyanyian, ensemble alat muzik dan bagi segmen terakhir, kita nak belajar tentang apresiasi muzik. Kak Yuyu pun tak faham, jadi Kak Yuyu pun kena bertanya dengan Cikgu Wan. Okey, yang ni dia lain sikit. Dia bukan pasal menyanyi ataupun bermain alat muzik, tetapi dia kena buat sedikit dokumentasi atau laporan berdasarkan kajian yang calon dah buat berdasarkan soalan yang dikeluarkan oleh lembaga peperiksaan. Sebenarnya memang tak asing tajuk ni sebab daripada tingkatan 1 hingga tingkatan 5 memang ada tajuk apresiasi, contohnya pendedahan tentang apa itu angklung, apa itu gamelan, apa itu ghazal. Cuma kita tak tahu soalan apa yang keluar. Jadi bila soalan keluar, kita cuma cari dengan lebih lanjut apakah pelaporan. Nanti soalan akan tanyalah, so tanya latar belakang ke, contoh muzik ke, berdasarkan apresiasi muzik. So kita tengok dulu apa itu apresiasi muzik. Okey, ini adalah tugasan terakhir. Dia menyumbang kepada 10%. Kalau dulu markah ataupun soalannya terdapat dalam kertas satu, di mana murid kena menjawab on the spot dekat situ, tak tahu soalan apa yang keluar, tajuknya banyak, jadi sedikit sukar. Tetapi yang ini, pelajar beri masa, cuma siapkan saja. Tetapi pelajar kena buat, kena laksanakan dalam dua cara, iaitu menyediakan laporan, laporan hard copy, dan satu lagi ialah perbentangan antara kita kena tengok antara 8 minit ya, perbentangan. Okey, apa yang nak dalam format laporan? Okey, kita tengok. Pertama sekali kena ada maklumat diri calon. Maklumat diri calon, kemudian senarai kandungan, penghargaan, objektif, laporan kajian, rumusan dan lampiran. Ini ialah perkara-perkara yang perlu ada dalam laporan yang kita nak hantar nanti untuk nak nilai, untuk ditaksir. Kemudian format penulisan dia pula menggunakan tulisan Times New Roman. Betul ke ni you sebut? Betul. Susah sikit kelantan dia sebut saya. Kemudian saiz dia pula, saiz berapa? Saiz berapa tu Haziq? Jangan pula saiz yang besar. Kena standardnya ialah saiz 12. Ah, 12. Dan langkau dia, jarak dia ialah 2. Kertas A4. Okey, biasalah tu, tak ada orang buat A3 besar sangat. Okey, A4 tu biasa. Dan hasil laporan tidak kurang daripada 10 halaman yang kita hantar tu. Jadi 10 halaman, kalau lebih alhamdulillah, lebih kalau nak buat lebih tapi jangan kurang pada 10 halaman. Okey, ini dia perkara yang perlu ada. Dan kadang-kadang calon dengan guru
kena beri perhatian untuk especially nak laksanakan aktiviti C ini. Okey, kita tengok lagi perbentangan laporan menggunakan teknologi maklumat. Contohnya yang macam persembahan PowerPoint dan sekarang ni lagi canggih you. Tak tahu apa. Dah sebut ke tak pandai. Macam-macam perisian. Lagi cantik. Kita tahu PowerPoint je kan. Terpulang. Yang penting ikut apa yang pelajar mahir ya, untuk dibentangkan. Menggunakan bahan sokongan. Nak guna alat muzik secara live pun boleh. Ilustrasi ataupun pamphlet dan sebagainya. Demonstrasi bermain alat muzik. Ini waktu perbentangan. Durasinya ialah 8 ke 10. Okey, lupa tadi nak cakap daripada aktiviti A, B, C iaitu nyanyian, ensemble dan apresiasi ni. Kita perlulah merakam aktiviti murid ni yang terbaik. Kita dah buat latihan, kita rakam sebagai bahan bukti. Mana tahu waktu pentaksir luar datang nanti ada yang sakit kekemalangan. Kita tak tahu, malah tak berbau kan you. So, jadi itu adalah sebagai backup. Tetapi seboleh-bolehnya kedua-duanya ada. Ya. So, kita dah bagi markah, kita ada bukti dan juga pentaksi boleh tengok sendiri. Inilah bakat belajar saya berdasarkan apa yang saya bagi. Lebih baik kedua-duanya. Tapi kalau itulah kita rakam tu lagi baguslah kalau sebagai backup untuk sekiranya apa-apa berlaku pada murid pada hari pentaksiran luar datang ke sekolah. Okey, itu dia. Kemudian aspek yang dinilai dalam pelaburan nanti ialah isi dia. Okey, penyediaan bahan dia, fakta, idea, rumusan. Idea ni selalu bukan copy paste tau. Idea, kepala pula. Apa yang ada dalam fikiran kita. Bila kita dah buat kajian, kita tahu kesimpulannya gamelan ni ada itu ialah daripada ayat kita. Kita boleh kena pasti ayat copy paste ni. Itu bahaya tu. So jangan macam tu ya. Nak copy paste kena pandai-pandai ubah yang betul-betul daripada diri sendiri. Itu idea sendiri. Rumusan dan sebagainya. Kemudian pembentangan aspek nilai juga ada dua. 6 markah untuk isi yang yang you all hantar yang sekurang-kurangnya 10 muka surat tu dan yang 8 minit you present 8 ke 10 tu hanya akan menyumbang kepada 4 markah apa yang nak inilah perbentangan tu dari segi persembahan bahan sokongan dia dah present betul ada lagi lagu nak betul menyokong apa yang dia bentangkan penggunaan itulah teknologi tu maklumat dan last sekali penampilan. Kalau pakai t-shirt je tak dapatlah Adam menolong. Tak dapatlah format ni yo. Pakailah. Ya kita tunjuklah usaha. Nak pergi SPM kan pakai betul-betul kan. So itu ialah perkara yang dinilai dalam apresiasi muzik. Okey, ini adalah contoh dia soalan tahun lepas lah. Contoh ni kebetulan dia punya ni kita boleh rujuk direct atau terus kepada buku tingkatan 5 sebab tajuk ni kebetulan ada dalam buku tingkatan 5. Jadi apa yang soalan minta itulah yang diolah ataupun dibuat laporan yang dalam 10 muka surat tu. Jangan mengapu yang bukan-bukan. Saya ni tahu, saya nak tunjuk saya bagus, saya nak bagilah gambar. Tak perlu. Jawab apa dia latar belakang komposer. Okey, katakanlah pilih Mozart ke apa ke. Cerita pasal Mozart, apa dia latar belakang dia? Apa dia bentuk muzik dia? Adakah rondo ke terus kompos? Cerita ke bentuk muzik dia? Kemudian fungsi dia apa? Adakah untuk hiburan ke untuk kurungan asasan ke? Terus kepada apa yang soalan minta, itu yang diolah. Jangan selain daripada tu. Nanti rugi masa. Betul. Okay, dan cara persembahan pun kena cantik lah, kena bagus lah, susur rapi. So, okey ke you? Rasanya kita je bersemangat ni. Yang lain okey ke ni? Nanti buat salah juga. Macam si luar datang. Okey ke tak okey ni? Yang lain? Boleh ni. Okey. Okey, okey. Okey, inilah contoh ni lah. Ada yang, inilah orang kata, yang bukti rakaman. Bukti rakaman ni biasanya dimasukkan satu folder, cikgu akan bagi pada pentaksir luar lah. Memang pelajar ni buat. Mungkin waktu mungkin secara rawak bukan semua. Mungkin ada yang akan bentang secara pentaksiran bersemuka. Maknanya ada pentaksir yang datang melihat, memang betul lah pelajar ni. Tanya satu soalan, memang dia boleh jawab. Memang betul lah. Apa yang ni memang
murid tu boleh buat, memang dia buat. Jadi memang betul pakaian diberi oleh guru. Inilah dia pentaksiran, acara pentaksiran yang dibuat untuk prestasi muzik. So, okey kan ni era Aino Haziq. Siapa faham ke? Kecil hati pula. Faham. Cikgu macam ni. Ni apa ni? Difa Wali. Faham. Faham. Ingat dia marah. Okey. Okay. Alright. Ada apa-apa soalan nak tanya? Nak tanya pasal nyanyian ke? Okey, okay. Haziq. Kan cikgu cakap folio tu tidak melebihi 10 halaman. Okey. Jika student tu, calon tu tak melebihi, macam contoh dikurang daripada 10 halaman, adakah dipotong markah? 10 halaman aje laporan tu. Kata 9 lah, 9 lah. 9. Okey, mungkin akan dipotong markah lah sebab tak akur. Tak akur apa yang diminta oleh soalan. Sekurang-kurangnya 10. Oh, I see. Era ada soalan Era. Lagi? Ya, Era. Contoh kalau kita tengah bentang, kalau kita gagal nanti kurang markah ke? Itu kita pertimbangkan. Kita di kepribadian tiba-tiba gemuruh kan? Itu perkara biasa dalam kehidupan. Tak apa, akan dipertimbangkan. Kita tengok pada keadaan. Okey. Aina ada soalan, Aina? Ada? Silakan apa Aina. Cikgu. Ya. Folio dengan pembentangan tu memang wajib ke? Macam mana? Folio dengan pembentangan tu memang wajib ke? Okey. Folio tu memang perlu dihantar secara hard copy. Apa ya? Hard copy dan apa semua siap? Cetak. Oh, cetak. Cetakan. Cetak. Apa nak jadi cikgu ni? Okey, dan pembentangan memang kena ada. Sebab itu memang markah yang diperlukan. 6 markah untuk folio yang bercetak dan 4 markah untuk perbentangan. So, kedua-duanya kena buat, Ana. Okey? Itu. Semua dah pun bertanya, cikgu. Kita pun dah belajar daripada 3 aspek ensemble nyanyian, ensemble alat muzik, apresiasi muzik. Saya nak dengar rumusan daripada cikgu Wan. Okey, kesimpulannya. Cikgu dan calon di luar sana, jangan runsing sebab penilaian untuk kertas 2 ini adalah berdasarkan apa yang cikgu ada di sekolah. Dan berdasarkan apa yang terbaik dan mengikut rubrik. Jangan bandingkan sekolah cikgu dengan sekolah lain. Ini akan melemahkan semangat murid dan guru. Jangan. Kita merujuk kepada rubrik yang telah disediakan. Dan cikgu jangan lupa tolong sebelum pelaksanaan cikgu rujuklah betul-betul apa tu kata? Panduan pelaksanaan kertas 2. Apa yang saya baca tadi adalah daripada panduan pelaksanaan kerja khusus. Jadi kalau kita merujuk, memang kita tidak akan ada masalah dalam melaksanakanlah mana-mana bidang. Jadi cikgu, kepada murid-murid yang berminat untuk dapatkan bahan sokongan, adakah mereka hanya sekadar merujuk buku teks atau ada di portal Delima dan sebagainya? Okey, kalau berkenaan dengan pelaksanaan tu, kita boleh mendapatkan di lembaga peperiksaan, di portal lembaga peperiksaan. Begitu juga apa tu kertas soalan. Tapi dalam buku teks tu ialah sebagai panduan lah. Macam mana kita nak menyusun, nak buat prestasi tu utamanya. Mungkin cikgu tak pandai lah macam mana nak olah bentuk ke fungsi ke, so rujuk pada buku teks. Sebab sebenarnya soalan tu berdasarkan buku teks daripada tingkat 1 sampai lah tingkat 5. Itu dia. Selesai pembelajaran kita hari ini. Terima kasih diucapkan kepada murid-murid yang menyertai kita pada hari ini. Terima kasih khususnya kepada peneraju pembelajaran pada hari ini, iaitu cikgu Wan. Ya Allah, seronok betul you belajar. Kalau ikut nak suruh cikgu Wan nyanyi tadi, tapi dia kata tak apalah. Itu dia pendidikan muzik tingkatan 5. Semoga berjumpa lagi masa hadapan. Assalamualaikum dan salam hormat. Bye.